So, bersama saya apa ini ya? So, hari ini saya akan datang jumpa dengan seorang lagi motovlogger. Okay, so kita orang akan mungkin akan discuss lepak-lepak, minjam-minjam lah. Okay, apa-apa yang patut. So, saya masih baru lagi dalam motovlogging tu. So, banyak orang yang saya kena belajar lah pada dia orang ni. Okay, so boleh, it will be a very good session lah. Jumpa dengan, I consider otai lah. Okay, so later on kita sambung lagi video ni. Okay, so rasanya kamera saya yang satu ni saya letak dekat windshield ni, dia tak berapa nak solid lah, windshield ni bergoyang. So maybe later on saya akan tukar tempat dia pula. Okay, so kita sambung lagi video selepas ni. Okay, see you guys later. Okay, saya isi minyak dulu guys. Ah, ni nak isi ni. Mula panas. Lah. Okay. Saya awal lagi sampai di Petronas. Okey. Isi minyak tu guys. RM20 cukup lah. Santai ya, kita hari ini santai. So, a lot of thing that I want to learn lah daripada dia orang ni, daripada Kiki. So, I don't know, maybe there's other tips yang I still need to improve lah in vlogging. Okay, so kita hari ni tengah daripada Unimas, okay, menuju ke Yomol. Okay, nanti kita sambung balik. Anyway, a bit excited lah hari ni. Okay, a bit excited dapat ride dengan motor vlogger lain. So Kiki dia guna Y15. Ini plate Pahang ni, CDW nombor plate Pahang. Okey, kita santai ride je hari ni. Okey, nanti kita sambung balik. Kita sambung balik video kita. Tadi Kiki pesan kat aku jangan cakap, jangan bawa laju sangat. So untuk kawan-kawan yang tak tahu di luar sana, saya kalau ride dengan member, baik saya guna motor besar ke motor kecil, saya memang duduk belakang. Okay, saya memang duduk belakang because saya tak nak pressure lead orang, saya nak tak nak pressure dikejar orang pula. Okay, saya selalu duduk belakang, saya santai lah. Okay, I am riding at my own pace. Ha, itu dia. Okay, sekarang jam dah 12:30 hari. So kita akan anticipate jalan ni a bit busy lah. Habis busy. So syukur kita guna motor. Kalau guna kereta memang habis lah, sangkut dekat jam. Okay guys, later. Okay, Kiki nak cuba motor aku guys. Okay, kaki sampai, no problem. Boleh? Sekarang ni ke?
muat di ini kan? Oh sorry, tuh. Jangan. Hmm. Jangan muat E. Oke. Tabu. Eh, Kiki, test ride motor aku. Ah, dia request guna mod B. Okey, bagi. Actually aku nak bagi dia pakai mod standard. Baru feel. Okey. Jangan mod A, mod A memang melampau. Asal gilem payo pala Kiki. Kiki baru balik test untuk kali kedua. Okey, jelek kepala lagi. Jelek lah. Jelek lah bro. Yeah. Baru sikit. Baru sikit. Bergegar. Gear 6 bro, gear 6 pusing. Wow, jalan terus. Woohoo. Sampai di sini saja video saya kali ini guys. Berjumpa lagi kita. Saya Penya, I'm signing off. Bye. Bottles popping, bottles.